问你猜。对，我问你猜。Simple. I love Owen. Let's go, everyone. Stand up, Noah. On the peak. We go to second bridge. We go to second bridge first. Right. You drive nowhere, is it? I actually don't know. So second bridge, you don't know me? You don't know? You don't know place, Bridge, you don't know place. I don't know. I just started riding. Oh. Your name is Christian, you know. Okay, let's go, John. Yo. Let's go for the ride. For the ride! Right, brother. You must say that. How can you say it, man? For the ride! For the ball. For the ball, brother. Life for the ball. Nabil tak ada ni? No. Christian Bale tak ada. The Bale tak ada kado. People. Yeah. Ting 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 ting. Salah. Apa? Nabil out of view already. Okay. Ada. So nanti kena pump petrol lah. Ah, petrol. So, dah. Wei, ini jalan tak boleh laju tu. Aku memang jauh dengan korang ni. Relax je. Wei. Slippery, hey. A few inches later. Yeah, grouping is lost. Woo. For the ride. Yeah. Ducati sini. Sorry. Telek, siut. Let's go, brother. I have been for the ride. Lead rider ni dah, John. Hai, apa-apa dah laju dah. Si korang ni. Laju dah orang depan ni. Hello, brother. Pak Didi. Batu bawah ni. Eh, laju ni depan ni. Hilang dah gini. Dah dengar bisikan syaitan. Bisikan. Dah masuk habis tu. Damn son, laju tu korang semua. Freeze tu. Check Nabil minyak cukup tak? Tak, minyak. Kau minyak ada? Aku baru terus satu bar. Okay, Nabil? Tanya sekejap. Bil? Oh, you need? No. This. You get a pump petrol ke? Your petrol okay. Nice lah korang gambar. Huh? For the ride. Korang memang nah, tadi kumpul-kumpul ni. Hey, if it's a ZF25R right? Because dia 4 cylinder je tak laju. So it's for the sound. Yes. For the sound. Ui, Chris betul-betul laju lah dia ni. Laju gila dia ni. Tipu lah kalau tak laju. Bapak ni, aku cuba cari dia tadi hilang tu. Aku macam Chris. Yelah tu Owen dekat John dekat depan. Kau tak dekat, kau cakap aku je. Yelah sebab aku cuma dapat kau. John aku dah tahu, Owen aku dah tahu. Kau tu too fast bro, too fast. Yeah. Aku ingat kau too fast bro. Too fast. Okay lah, next time I bring the Benelli lah. Bring Tracy Pai lah. I bring the Leon Chino 250 lah. Yo. Pun laju juga dah ni. Wah. Lewat corner lah. Je laju. Straight line, bye-bye. Pulang. Careful lah. Oh.
Ada army. Ada army. BDS army. Jungkook. Wow. Uish. Oi, siapa tu? Apa tu? Besar tu biawak. Apa tu biawak? Besar tu. Besar ni. For the ride, bro. Dia dah jadi tagline, bro. Nasib baik, saya dah ambil. Macam ninja shit tu. Triumph kena tarik kelas kan. Alah, tak sampai lah tongkat. John, tolong tongkat dia. Tolong tongkat dia. Apa je? Chris kena bully tu. Keep your bike part. Okay, go. Baru je, baru tepat je. Di depan. Aduh. Laju pula diorang ni. Mana demo-demo ni? Laju betul ke depan.
tuntut ni. Gigi mak tak nak tuntut ni. Tak bakar tu. Hello, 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 hello. Hello, are you guys? Where are you guys? Hello, hello. Pipsy. Hello, where are you guys? Hello. Hey, we are at the side, bro. Oh, how are you guys? I see, listen. Oh. I see, listen, bro. Aku ingat kan kau call dia dekat bawah, aku tunggu dah kau mana saya ni. Mana naik atas lah ni lubang ni. Yes, all good. Damn. Jonathan. Okay, diorang dah sampai lah, sejuk. Laju diorang ni. Laju bro. Aku dah layak-layak tadi pun diorang sampai dah. Bapak laju diorang ni. Kau buat U-turn eh. Alright. U-turn? Ni yang Forest eh? Haa, Forest tu. Yeah. Port. Port John ni. John punya signature. Photo space. Wow, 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 wow. What the Mama, Mama lah siap. Hey bro, CRV again. Yeah man, it's always the CRV. Yeah. And the CRV. Canary. Jangan marah, bro. Jangan marah. Chris, Chris, you're a good boy, right? You're a good boy. Jangan marah-marah. Jangan marah-marah. Yeah, yeah. Tak marah, tak marah. I'm excited. Excited. To the Zeus, for the ride! To the Zeus, for the ride. For the Zeus. For the window! For the ride! Saga, kakak Saga? Kakak Saga lah. Ha, ilaha illallah ha? Van ni. Banyak weh kereta. Dia boleh-boleh dia nak tekan aku. Dia tekan-tekan aku ni ni. Awak nak kerekat saya ni. Owen, Owen still here? Are you still here, brother? Oh, yeah, yeah, still there, Owen still there. Yeah, yeah, why? Fly, brother, no. Fly for the ride. For the ride, brother. Ui, Chris. Boom. Wow, cool lah, brother, Zeus. Hey, see y'all. Hey, Owen. Bye-bye. Bye-bye. Stay safe, brother. It's been bye, a long too. Way. Happy my friend. Friend. And I want you. Blah, blah, make blah, a room blah, for blah. Us. Yeah, please go, please go. Yeah. For the ride. For the ride, bro. Ada apa? Hello. Kipas here, right? Yeah, yeah. What is that? Hey, orang geng-geng rebel. Kita rebel kan? Kita tukar sih. Yeah. Oh, kita kena pak separate. kita kena pak yeah, dalam. Yeah. Dalam bro. Sana eh? Pak depan eh, apa? Hyper dah tak ada. Hyper depan. Tak bumbung eh? Hyper depan mah. Hyper depan. And follow up with the Twin.